Berat ada per hit. Kalah hak bau. Betul sedap. Ui, season dia sedap tu dia. Tam tararara tau. Dia punya berat ni. Berat dia, dia keras. Dia berat. Dia punya ni. Dekat dia punya dia, dia pakai berat ni tu. Dia pun kering. Tu kering. Ah, kering. Dia ni nombor 3 ni rasa ni. Sebab aku tak boleh tiup. Kalau kita dah lama, kalau kita dah lama tak tiup memang tak boleh. Dia eh susah tau kalau macam macam gini clarinet macam ni, cuma dia clarinet panjang. Kalau kalau tengok situ. Master clarinet lah. Ha, master clarinet ah. Ni, kalau tengok itu ada alto sax. Ha, Razak Ramai. Tu dia punya flute. Dia punya flute tu kat TV. Ya, betul.